Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita belajar fiqh tahun 3. Tajuknya adalah solat berjemaah. Okey, semua boleh bersedia. Boleh buka buku fiqh solat kafah dan fiqh jaiz. Okey. Dua-dua buku ni ada tajuk yang sama dan ada perbezaan sedikit lah, cuma lebih kurang sama je dia punya isinya, dan kita boleh ambil kedua-dua ni sebagai rujukan. Okey, buku fiqh jaiz, fiqh jaiz dan buku fiqh kafah. Okay, buku fiqh kafah boleh buka muka surat 59, fiqh jaiz muka surat 60. Murid perlu tahu pengertian dan hukum solat berjemaah. Okey, tengok buku fiqh solat kafah muka surat 59. Okey, tajuk solat jemaah. Nabi SAW bersabda, solatu jama'ah ta'afdalu min solatil fazi bisaba'in wa ishrin darajah. Maksudnya, solat berjemaah itu lebih afdal daripada solat bersendirian dengan 27 darjat. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Okey, dalam kedua-dua buku ni ada maksud, cuma buku fiqh jaiz ni lebih detail dan lebih lengkap lah. Okey, maksud dia, maksudnya, maksud solat berjemaah tu, solat yang dilakukan lebih daripada seorang atau secara beramai-ramai dengan diketuai seorang imam. Okey, tengok dalam buku fiqh jaiz, solat beramai-ramai yang dipimpin oleh seorang imam dan diikuti oleh sekurang-kurangnya seorang makmum dengan syarat-syarat tertentu. Okey. Solat berjemaah ni takkan terjadi jika solat tu hanya seorang sahaja. Tapi dia berlaku bila ada seorang imam dan seorang makmum. Walaupun hanya seorang, dia boleh berlakunya solat berjemaah itu. Itu maksudnya. Okey, kita tengok hukum dia. Hukum fardu kifayah. Apa itu fardu kifayah? Okey. Fardu kifayah tu Imam Nawawi menyatakan cara pelaksanaan fardu kifayah itu dituntut atau dikenakan ke atas semua orang Islam yang mukallaf. Apabila seorang atau sebahagian umat Islam melaksanakannya, maka terlepaslah tanggungjawab itu dari seluruh umat Islam. Itu pentingnya. Fardu kifayah ni, kalau seorang buat, dia dah terlepas daripada semua umat Islam. Tapi kalau tak ada langsung orang yang buat, semua umat Islam berdosa. Berdosa. Okey. Kita tengok dekat hukum dalam fiqh jaiz. Hukum solat fardu jemaah, fardu kifayah juga ke atas setiap lelaki di suatu tempat bagi solat 5 waktu di masjid. Kalau tak ada orang solat 5 waktu di masjid, seorang pun tak ada, seluruh satu tempat tu berdosa. Tapi kalau ada seorang je yang buat, dia kira solat berdua lah. Ada imam, ada makmum, kira bawa solat berjemaah. Tak ada dua orang yang boleh jadi jemaah tu, semua orang dekat satu tempat tu berdosa. Itu fardu kifayah. Dia lain dengan fardu ain. Fardu ain ke atas setiap lelaki bagi solat berjemaah. Wajib pada fardu ain tu dikira wajib pada setiap individu. Beza dengan fardu kifayah. Fardu kifayah seorang dah ada yang buat dah solat berjemaah tu, kira semua orang dah terlepas tanggungjawab dia. Kira tak berdosa lah. Tapi kalau tak ada seorang pun yang buat, dia kira semua orang berdosa. Okey. Fardu ain setiap individu, setiap orang perlu buat, wajib. Itu berbeza fardu ain dengan fardu kifayah. Dan kita boleh tengok contoh macam kita belajar. Kalau tak ada seorang yang belajar, semua orang berdosa. Tapi sebab ramai yang belajar, terlepaslah tanggungjawab umat Islam bahawa belajar tu adalah fardu kifayah. Boleh juga jadi fardu ain, sebab setiap orang perlunya pada belajar tu. Fardu ain ke atas setiap lelaki bagi solat berjemaah. Lelaki pun boleh kita dengan fardu ain untuk solat berjemaah tu. Okey, kalau sunat, bagi solat sunat seperti solat hari raya.
Okey, kita tengok yang kedua, kedudukan imam dan makmum dalam solat dan kelebihan solat jemaah. Okey, dalam buku fiqh, kedudukan solat imam dan makmum ketika solat berjemaah. Okey, pertama, dia berbeza sedikit dengan buku fiqh jaiz. Okey, berbeza sikit. Buku fiqh dia campur. Yang pertama, imam hendaklah di hadapan. Wajiblah imam di hadapan. Itu pertama, imam orang yang dewasa. Wajibnya adalah lelaki lah. Kalau perempuan, dia mesti dengan perempuan sahaja. Okey, yang kedua, manakala makmum memulakan barisan di belakang imam dengan membentuk soft di bahagian tengah. Itu untuk lelaki. Kalau dalam tu boleh campur, tak ada masalah antara lelaki kanak-kanak dengan lelaki dewasa. Untuk saf, sama juga dengan saf wanita, boleh juga dia boleh bercampur ataupun membezakan, boleh dicampurkan. Kalau buku fiqh kahfah ni dicampur fiqh jaiz ni, dia mengasingkan lelaki dewasa, kanak-kanak, kanak-kanak perempuan, kanak-kanak perempuan dewasa. Tak ada masalah, mana-mana boleh. Okey. Setiap makmum hendaklah berdiri waktu rapat dengan bahu, menyentuh bahu bersebelahan. Sebab dia nak selari tu lebih dewasa dia, sebab dia nak sentuhan antara bahu ke bahu. Dan tapi tidak ada masalah jika berlakunya percampuran antara lelaki dewasa dengan kanak-kanak. Boleh bersentuh pada kaki. Tapi bagi perempuan, kalau rapat tu sudah memadai, walaupun tak bersentuh bahu. Okey. Jadi tak ada masalah jika nak mengikut kedudukan seperti itu ataupun kedudukan seperti dalam buku fiqh jaiz. Okey, kelebihan solat berjemaah mendapat ganjaran berganda daripada Allah. 27 kali ganda. Melatih diri berdisiplin, memberikan tali persaudaraan, mengeratkan tali persaudaraan, menunjukkan keteguhan dan kesepaduan Islam, menyamakan perasaan sama rata sesama orang Islam. Itu kelebihan dia. Banyak kelebihan dia, terutama yang kita tahu 27 kali ganda lah. Okay, kita tengok, tahukah adik, kajian sains mendapati sentuhan yang berlaku antara tubuh kita dengan tubuh ahli jemaah lain yang berada di kiri dan kanan kita akan menyeimbangkan kembali cas-cas yang diperlukan oleh tubuh. Itu kelebihan dia bila kita solat berjemaah. Kita mengembalikan cas-cas yang baiklah ke dalam tubuh badan kita. Tapi dalam keadaan kita PKPB ni, dia agak sulit lah sebab kita tak boleh solat berjemaah secara dekat ni. Tapi bukan bermakna kita tak boleh solat berjemaah. Masih lagi boleh, masih lagi wajib, masih lagi fardu kifayah kita solat berjemaah. Okey, kita tengok ketiga, syarat sah solat berjemaah dan contoh lafaz niat solat berjemaah. Ini dalam buku jaiz sahaja, buku surat 62. Niat mengikut imam bagi makmum. Mesti niat ikut imam. Ya, imam niat menjadi imam. Ya, makmum niat menjadi makmum. Takbiratul ihram tidak mendahului takbiratul ihram imam. Jangan takbir dulu, tunggu imam dulu. Makmum tidak mendahului dan tidaklah terlalu lambat mengikut pergerakan imam. Jangan sampai lebih daripada 3 rukun. Lambat sangat tu. Okey. Makmum mengetahui pergerakan imam, dia kena tahu sekurang-kurangnya, ataupun dengar, ataupun tiada sekatan atau penghalang antara makmum dan imam. Makmum hendaklah yakin solat imam dengan sah. Okey, contoh
usalli fardhu zuhri arba rakaat imaman lillah ta'ala. Ini sahaja aku solat fardhu zuhur 4 rakaat imam kerana Allah Ta'ala. Ini untuk makmum. Usalli fardhu zuhri arba rakaat makmuman lillah ta'ala. Sahaja aku solat fardhu zuhur 4 rakaat makmum kerana Allah Ta'ala. Pun menjadi imam kerana Allah Ta'ala, menjadi makmum kerana Allah Ta'ala. Okey, kita tengok tajuk seterusnya. Syarat-syarat jadi imam dan makmum. Surat 64. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Fa iza hadaratis salatu falyu'azzim lakum ahadukum wa liya'u ammakum akbarukum." Maksudnya, apabila telah datang waktu solat, segeralah kamu azan dan terus seterusnya nantilah seorang yang lebih besar, yang tua di kalangan kamu, menjadi imam. Hadis riwayat Bukhari. Bila solat dah, solat masuk tu, kita kena lantik orang yang lebih tua untuk jadi imam. Okey, syarat-syarat menjadi imam dan makmum. Okey, syarat-syarat imam, lelaki perempuan boleh menjadi imam kepada jemaah perempuan yang lain. Kedua, berakal, orang boleh berfikir. Ketiga, balik mais, orang boleh fikir baik dan buruk. Okay, yang keempat, betul dan baik bacaannya. Lima, tidak menjadi makmum kepada imam yang lain. Tak boleh dua orang tiba-tiba jadi imam, jadi imam kepada makmum. Macam itulah. Tak boleh jadi makmum kepada imam yang lain. Okey, niat, tengok syarat-syarat makmum. Niat mengikut imam, bukan iman imam. Mengetahui perbuatan imam. Nombor dua, mengetahui perbuatan imam dari satu rukun ke satu rukun, sama ada dengan mendengar, melihat makmum yang lain. Ketiga, mengikut semua perbuatan imam. Tidak boleh mengetahui imam. Macam tadi. Empat, kedudukan makmum di belakang imam. Lima, imam dan makmum berada di satu tempat. Okay, kedudukan imam di belakang. Jangan pula duduk di depan imam. Okay, siapakah yang layak menjadi imam? Yang pertama, mempunyai bacaan yang paling baik, yang terbaiklah. Kedua, lebih arif dalam hal keagamaan. Ketiga, baik akhlak dan budi pekerti. Keempat, dihormati dan disegani oleh masyarakat. Dan lebih tua dan berkebolehan. Okey, insyaAllah. Boleh siapkan buku latihan dalam buku fiqh solat. InsyaAllah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.